Shalom dan selamat sejahtera dari kami, Pastor Joshua, Pastor Geraldine, Joel, Whitney, Pearl dan Jolene, kepada semua saudara dan saudari Hosanna Praise Assembly yang kami kasihi dan hormati. Apa kabar semua? Semoga kalian semua juga ada dalam keadaan yang sihat dan selamat dan sabar menghadapi cabaran yang kita sedang mengalami. Jadi siapa yang sudah kehabisan catuan di rumah, ya, jika perlu bantuan makanan, sila beritahu kepada ketua PKK masing-masing, dan jika tidak ada grup PKK boleh hubungi saya supaya kami saling dapat membantu satu sama lain, dan kita tidak mau ada di kalangan jemaat kita atau kawan-kawan atau teman-teman kita yang ada di dalam kelaparan, ya, sebab tidak cukup makan, ya. Dan waktu ini adalah waktu untuk kita menunjukkan kasih dan saling menjaga satu sama lain. Sebelum kita masuk dalam firman Tuhan pagi ini, mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk pagi ini dan untuk keselamatan dan kesihatan yang Engkau telah berikan kepada kami. Kami hanya dapat melindungi di naungan Tuhan. Kita tahu Tuhan terus membantu kami walau apapun keadaan kami pagi ini. Tuhan, kami akan masuk waktu melihat firman, mengkaji firman-Mu. Tuhan, membuka hati setiap pendengar supaya firman-Mu akan ditanam di dalam hati mereka dan akan berakar dan berbuah di dalam kehidupan mereka. Kami serahkan waktu ini di dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Tajuk untuk pagi ini adalah kebangkitan dan menggenapi nubuatan Perjanjian Lama, membuktikan bahwa Yesus adalah Tuhan. Saya ulang, ya, sebab panjang, ya. Kebangkitan dan menggenapi nubuatan Perjanjian Lama, membuktikan bahwa Yesus adalah Tuhan. Sebab kepercayaan orang Kristen sangat unik, yes, dan berlainan daripada kepercayaan agama lain. Kita percaya bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan, tetapi semua agama yang lain tidak percaya Tuhan Yesus. Mereka mengatakan bahwa Tuhan tidak perlu dan tidak mungkin menjadi manusia. Apakah kita sahaja yang betul dan agama yang lain salah? Atau apakah kita sahaja yang salah dan agama yang lain betul? Kita sering dengar debate bahwa Tuhan tidak perlu mati untuk manusia. Maka kepercayaan orang Kristen tidak masuk akal dan tidak berasas.
Jadi bagaimana kita dapat tahu pendirian kita apakah salah atau betul? Jawapan yang menentukan tergantung kepada kebangkitan Yesus Kristus. Dan adakah dia Tuhan? Dan pagi ini kita akan menyelidiki jawapan kita. Seperti tajuk kita tahu bahawa sesiapa yang menggenapi nubuatan perjanjian lama, dia adalah Tuhan. Kenapa saya katakan begini? Sebab nubuatan di dalam perjanjian lama yang saya akan rujukkan saja. Ada banyak sekali nubuatan di dalam perjanjian lama. Yesus sendiri dilahir. Waktu dia dilahir, perjanjian lama sudah wujud. Maka perjanjian baru belum lagi ada. Belum lagi ditulis. Sebab Yesus masih hidup. Perjanjian baru ditulis selepas Yesus sudah bangkit. Kemudian muridnya yang sudah tahu erti siapa Tuhan Yesus dan erti kenapa Yesus datang, itu adalah kemudian ditulis. Jadi perjanjian lama ini sudah wujud. Dan Yesus bila dia sebut, saya datang untuk menggenapi kitab suci, maksudnya adalah dia datang untuk menggenapi perjanjian lama. Jadi saya katakan tadi, sesiapa yang menggenapi, sesiapa yang menggenapi nubuatan di dalam perjanjian lama, membuktikan bahawa dia adalah Tuhan. Jadi Yesus yang menggenapi, maka Yesus adalah Tuhan. Dan ada banyak nubuatan seperti saya bilang tadi, tetapi ada beberapa nubuatan hanya dapat dilakukan oleh Tuhan dan bukan manusia. Itu yang kita ingin saya menyampaikan untuk kalian memikirkan perkara ini. Jadi kita lihat nubuatan perjanjian lama yang hanya dapat digenapi oleh Tuhan. Kita lihat di Kejadian pasal 3 di ayat 15. Ini adalah sudah lama saya selalu dan sering sebutkan pasal ini, ayat ini. Sebab ia menunjukkan kepada kita dan kita boleh menggunakan ayat ini untuk memberitahu kepada teman-teman kita bahawa sesiapa yang dapat menggenapi nubuatan di ayat ini menunjukkan dengan jelas bahawa ia adalah Tuhan dan dia adalah manusia. Mari kita lihat. Kejadian 3 ayat 15, aku akan mengadakan permusuhan antara engkau, iaitu roh, dan perempuan, iaitu manusia. Roh dan manusia. Yesus katakan, Tuhan katakan, bukan Yesus, Tuhan katakan, aku akan mengadakan permusuhan. Tuhan akan mengadakan permusuhan antara engkau, iaitu roh, atau itu syaitan, atau iblis. Permusuhan antara iblis dengan manusia, iaitu perempuan atau keturunan manusia. Antara keturunanmu dan keturunannya, iaitu manusia, akan meremukkan kepalamu, keturunan roh. Jadi Tuhan katakan kepada roh, itu syaitan, keturunan manusia akan meremukkan kepalamu, iaitu keturunan roh, dan engkau akan meremukkan tumitnya.
Jadi kalau kita lihat ayat ini dengan lebih mendalam, kita dapat lihat bahawa manusia tidak boleh mengalahkan roh. Tidak mungkin. Tetapi ayat ini juga mengatakan bahawa keturunan perempuan, iaitu manusia, akan merobohkan kepalamu, iaitu kepala roh. Jadi manusia akan mengalahkan roh, ya. Dan ini ternyata kepada kita bahawa yang telah melakukannya adalah Yesus Kristus yang telah datang ke dunia ini sebagai manusia, dan dia telah mengalahkan iblis. Sebab sebagai Tuhan, dia lebih berkuasa kepada iblis, dan dia telah mengalahkan iblis. Nubuatan yang kedua adalah nubuatan dari Nabi Hosea, dan kita boleh lihat di pasal 1 ayat 10. Tetapi kelak, jumlah orang Israel akan seperti pasir laut, yang tidak dapat ditakar dan tidak dapat dihitung. Dan di tempat di mana dikatakan kepada mereka, kamu ini bukanlah umatku, akan dikatakan kepada mereka, anak-anak Allah yang hidup. Bangsa bukan Yahudi dan bukan umat Tuhan akan dipanggil anak-anak Allah yang hidup. Bagaimana ia boleh terjadi? Dan kita hanya tahu selepas Yesus kepada mereka yang telah percaya kepadanya sebagai Tuhan dan Juru Selamat mereka, kita dikembalikan dan diberi gelaran anak-anak Allah dan anak-anak Tuhan yang hidup. Ya, itu adalah gelaran kita. Jadi Yesus telah genapi nubuatan ini. Ya, tugasan Juru Selamat yang manusia tidak mampu memikul adalah di ayat firman Hosea pasal 13 ayat 14. Akan ku bebaskankah mereka dari kuasa dunia orang mati? Akan ku tebuskah mereka daripada maut? Di manakah penyakit samparmu, hai maut? Di manakah tenaga pembinasamu, hai dunia orang mati? O kubur, aku akan menjadi kehancuranmu. Mataku tertutup bagi belas kasihan. Jadi di sini kita juga melihat bahawa Mesias dan Juru Selamat perlu membebaskan kita dari kuasa dunia orang mati. Mesias dan Juru Selamat perlu menebuskan kita daripada maut. Perlu menghapuskan tenaga pembinasa maut. Perlu menjadi kehancuran kubur. Ya. Mesias atau Juru Selamat perlu menghancurkan kubur. Dari ayat ini kita boleh tahu bahawa perbuatan ini bukan perbuatan manusia biasa atau manusia yang luar biasa. Manusia tidak dapat melakukan perkara yang dikehendaki oleh nubuatan Hosea ini. Maka kita tahu bahawa Yesus telah menggenapi nubuatan ayat ini. Tuhan telah membebaskan kita dari kuasa dunia orang mati. Tuhan Yesus telah menebuskan kita daripada maut.
Tuhan Yesus telah hapuskan tenaga pembinasa maut. Tuhan Yesus telah menghancurkan kubur. Ya. Jadi ketiga-tiga ayat dan nubuatan perjanjian lama menunjukkan bahawa Yesus adalah Tuhan, kerana Yesus dapat melakukan dan menggenapi segala nubuatan yang terkandung di sini. Dan kita juga tahu bahawa Yesus adalah Tuhan sebab dalam waktu dia melayani di bumi, ada kejadian yang telah berlaku, ya, di mana Yesus menemui roh-roh jahat. Dan kita boleh baca di Markus pasal 5 ayat 6 dan 7. Ketika ia melihat Yesus dari jauh, berlarilah ia mendapatkannya, lalu menyembahnya. Jadi, Markus 5 ayat 6 mengatakan, waktu iblis atau roh jahat melihat Yesus dari jauh, berlarilah roh itu mendapatkannya kepada Yesus, lalu menyembahnya. Waktu ini Yesus masih belum bangkit, ya, belum lagi bangkit dari kalau dia sudah bangkit, dia memang sudah tubuhnya sudah dimuliakan, maka dia adalah Tuhan. Tetapi waktu ini dia masih dalam tubuh manusia. Tetapi iblis atau roh jahat melarikan kepadanya dan menyembahnya. Ayat 7, dan dengan keras ia berteriak, "Apa urusanmu dengan aku, hai Yesus, Anak Allah yang Maha Tinggi?" Jadi, demi Allah jangan siksa aku. Kalau ayat 7 ini juga kita boleh lihat, hai Yesus, Anak Allah yang Maha Tinggi, jangan siksa aku. Dan kita lihat Markus pasal 3 ayat 11. Bila mana roh-roh jahat melihat dia, mereka jatuh tersungkur di hadapannya dan berteriak, "Engkaulah Anak Allah." Roh jahat menyembah Yesus, mereka tersungkur di hadapan Yesus. Roh jahat mengenal Yesus dan mengatakan, "Apa urusanmu, hai Yesus, dengan aku?" Maka mereka mengenal Yesus. Roh jahat panggil Yesus Anak Allah yang Maha Tinggi, dan roh jahat berseru kepada Yesus, "Jangan siksa aku," yang menunjukkan Yesus lebih berkuasa kerana Yesus adalah Tuhan. Di dalam pelayanan juga kita melihat bahawa melalui pengakuan roh jahat telah kita dapati bahawa Yesus adalah Tuhan. Yang terakhir, Yesus nubuat kematian dan kebangkitannya sendiri. Ya, ada di banyak tempat di Perjanjian Baru, di Lukas 13 ayat 33, di Matius 16 ayat 21, dan kita akan lihat di Markus 8. Markus 8 ayat 31. Di Markus ada 3 kali Yesus katakan dia akan mati dan dia akan bangkit selepas 3 hari. Markus 8 ayat 31. Kemudian mulailah Yesus mengajarkan kepada mereka bahawa Anak Manusia harus menanggung banyak penderitaan dan ditolak oleh tua-tua, imam-imam kepala dan ahli-ahli Taurat, lalu dibunuh dan bangkit sesudah 3 hari. Yang kedua, dari pasal 9 ayat 31. Sebab ia sedang mengajar murid-muridnya, ia berkata kepada mereka, Anak Manusia akan diserahkan ke dalam tangan manusia dan mereka akan membunuh dia, dan 3 hari sesudah ia membunuh, ia akan bangkit.
Mereka tidak mengerti perkataan itu. Itu murid Yesus. Namun segan menanyakannya kepadanya. Dan kali ketiga adalah di pasal 10 ayat 33. Katanya, sekarang kita pergi ke Yerusalem dan anak manusia akan diserahkan kepada imam-imam, kepala dan ahli-ahli Taurat, dan mereka akan menjatuhi dia hukuman mati, dan mereka akan menyerahkan dia kepada bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah, dan ia akan diolok-olokkan, diludahi, disesah dan dibunuh, dan sesudah 3 hari ia akan bangkit. Siapa yang dapat nubuatkan tentang kematiannya? Siapa yang tahu bila dia akan mati? Dan siapa yang dapat beritahu bahawa selepas 3 hari dia akan bangkit? Bukankah ini perkara mustahil bagi manusia, tetapi tidak mustahil bagi Tuhan? Jadi, dari firman Tuhan sendiri, kita boleh lihat bahawa Yesus adalah Tuhan melalui kebangkitannya dan melalui Yesus menggenapi nubuatan perjanjian lama. Ia membuktikan bahawa Yesus adalah Tuhan. Jika Yesus adalah Tuhan, maka kita yang percaya, walaupun adalah kepercayaan kita ini unik dan special, ya, dan berlainan, tetapi harapan kita adalah kepada Tuhan yang hidup.